Assalamualaikum Kakak Yo. Ha, ni hari ni menu ketai pula Kak Yo deh. Ha ni ketai batu gini kita nak buat pad pong keri. Kak Yo biasa makan dak tu? Ha kalau tak biasa makan lagi mari tengok cara-cara buat. Ha ketai nampak dak ni ni. Ha kita nak air batu dah. Kalau gitu tak boleh pegel lagi ni ni. Ha gigi tengok cara buat. Kita nak ambil gigi basuh patu nak belah dua Kak Yo. Kita beru-beru cuci Kak Yo deh. Ha ni kok celuh-celuh yo ni. Yo dak leh seluk ke? Lepas pada basuh siap dah ketel deh kita mai katak dua gini. Ha ni, ngepek yo kita katak-katak nak serok kuah deh. Kalau kita tak katak yo tak serok kuah. Ha tu lemak molek ni. Hok ni ada telur Kak Yo. Ketel pakai ketel po pun boleh Kak Yo. Ketel rima pun boleh, ketel batu pun boleh. Nak buat ketel po ikut Kak Yo lah. Boleh belako deh. Patu mai tengok behe-behe dia. Ha ni masuk air cicak deh. Patu ni si iu kau, so tire. Patu ni saya kabung pong keri. Ha ni hok ni. Hok praik sekali hari ni. Pong keri ni Kak Yo ni. Kena masuklah kita nak buat pong keri kena ada pong keri Kak Yo. Patu masuk susu. Patu pick pau Kak Yo. Patu lada hitam kita ambil mari tumbuk wilak ik gini. Ha masuk juga sikit. Ha tu dia. Patu ni. Pong gapo ke panggil pong sup deh. Ha kencai dan bawang putih untuk nak goreng ni. Patu bawang besar. Patu masuk telur boleh roti Kak Yo. Ha tu dia. Lada besar belah we butir gini patu hiris gini Kak Yo. Ha ni urat-urat gini. Untuk nak teng nah nak wi jangok muga masuk ulai ni yo jadi hijak. Bare behe-behe semua ni kena ambil mari lagu kali semua Kak Yo. Ha tu dia. Mai. Ha ulai ni kita hiris dulu Kak Yo. Tak usah hiris laik deh. Ha tu dia. Ni hiris panjang-panjang gini. Tuh. Nak buh ya di molek, patu ya bang sedak juga. Daun bawang, daun sup. Oh ni yang putus tak leh ni. Kalau menu ni tak ada daun kau ni tak sedak. Oh ni pun hiris supa juga. Mah lupa wek akar Kak Yo. Tahu dah Kak Yo dah. Ha tu. Patu Kak Yo tengok galik lupa cek pula. Jangan lupa deh. Ha patu bawang kita mai hiris pula. Ha ni hiris gini ya Kak oh. Ha ni belah dua gini. Belah 4 atau belah 20. Mudah-mudah ya tak ada payah sangat kali deh. Pia-pia pun boleh buat. Ha tu. Dengar ya nampak oh pong kari, pak pong kari buh gapotik heh. Ha kalau siapa tak biasa tengok mari tengok hok ni. Tengok hok ni mudah tengok mudah pehe buat boleh selalu dah. Ha tu dia. Mai bawang pun kita hiris leleh-leleh gaklah. Ha cicik-cicik ginilah tak kena tumbuk tak apa. Kita nak goreng hok ni. Nak tumis dia dulu. Sudah hiris bek ni belako dah deh. Lepas tu kita mari lagu sos-sos dia. Turung tusu dulu deh. Tusu ikut Kak Yo nak buh banyak buh sikit kalau buh banyak ya muak. Ha tu. Lagu tu pade. Ha, lepas tu prik pau boleh dua sudu. Tu. Ha, prik pau boleh tom yam tu Kak Yo. Oh. Pokari kita suka mudah-mudah. Ha, sesudu deh. Sesudu dengan telur roti. Kalau masuk banyak dah, oh jadi pahit. Jadi padat lah dengan ketai kita nyok ni ni. Ha, sesudu. Lepas tu lada hitam, boleh ujung sudu deh. Ha, tu dia. Ha, ni si iu kau. Si iu kau boleh dua sudu. Sok tirai. Sok tiga, sok tiga Kak Yo. Boleh dua sudu. Cicak boh sudu dulu deh. Kalau tak masing, kita kau tambah. Ha, ni. Sebab barang gini ni, ya tubik masing dah lah. Sok tiga, si iu kau ni, ya tubik masing dah. Menu ni, ya kering-kering, goreng kering-kering gitu ya. Ya tak masuk lah, ya di masing kuat tu. Lepas tu, katak telur boh Kak Yo. Telur roti.
Buah takji sikit. Ha, ni hok tak boleh lupa kak yo. Sikit. Ni se kabung, ni se genyeh tulah kak yo. Oh, buh boleh tengah sudu dulu deh. Ha, tengah sudu. Allah turun guling kak yo. Kucak-kucak kule-kule-kule wi masuk kali semua. Kita buh sak ni kak yo. Ha, ni. Kalau kita buh suku-suku dalam nu, telur yo nak toko tok depo. Jadi kerengplung tu tok gromok. Dengan kakak hok kita buh. Semua duduk dalam ni semua dah kerengplung kita ni. Mari kita nak goreng dah. Tunggu minyak sikit. Ha, untuk nak goreng nak tumis bawang ni kak yo deh. Asa banyak dah. Oh, kalau banyak muak pula. Tunggu bawang putih. Tumis wi bawang sedap dulu kak yo deh. Halo, teh bawang bawang bila ke kak yo? Oh, halo perut salulah. Bawai tumis merah siap dah, kita turun ketek salu. Oh. Ha, jadi yo masuk ketek ni. Jadi salu kak yo. Oh. Ha. Oh. Oh, isi ngepek yo. Tengok ni. Kita goreng wiyo sego wiyo molek deh. Ha tu, tengok. Hancur lah ni. Tumbuk derah dah. Oh. Ha, kulit hok yo pecah tu kita awak tubik dah dah. Dia yang masuk kena api, kulit dia di merah sikit ni. Menu ni jare mano dah mano awak rumah deh. Golek-golek makan kedah. Ha, kita tuang air sikit nak wi yo masuk ke teh. Tak so banyak doh kak yo. Kita boh ni air ni tak sewi hangit yo. Dia yo hangit koli dia di tak sedak lah. Bau hangit tu. Katuk tudung lu setar deh, wi yo masuk dulu. Kalau tak katuk tudung lama masak. Boleh lama kita buka balik-balik dia sikit. Ah, uje pun gelak lah weh nak turun lah nu. Ah, dia masak gedak pun kari kita ni. Ah, sudah lah kak yo. Oh, tengok ni kau gelak lah ni. Isi yang besar. Tuang air sikit lagi lah. Ah, nampak tak masak lagi ni. Takut nak hangit dulu. Nampak kata ketai nak masuk dah, kita turun bawang besar eh. Turun bawang besar saja dulu. Oh ni kita turun akis tu ni. Ha, lepas pada masuk kuah ya dah. Bawang ya payah masuk sikit. Bareng ni ya mudah kecuk. Kita kebuh lah akis tu lah. Ha, tu dia. Tengok goreng saja gini pun nampak sedap dah. Turun kakak tadi menyakut molek kat ya. Oh. Ha, ni kucah-kucah-kucah turun di salu dah. Tuh. Bau sedap lah pun nasi. Ha. Tuh. Oh. Ha, ni bau sedap kak yo. Oh, turung ni salu dah. Turung kali salu dengan lada. Ha, masuk kali semua salu dah. Woi, gekaro ni kali. Ha, tu dia. Oh, molek kak yo. Oh, comel ni warna dia. Makan pun sedap juga ni. Ha, ni padan ni nak kering dah. Daun ni tak kena masuk sangat pun tak apa. Dia bau sedap. Mari kita kecak dulu deh. Ha, terlalu rasa dia. Kita kecak kau masuk ni lah. Bau molek dah kak yo. Oh. Jangan masing sangat. Menu ni menu kering-kering. Ha, boleh cek kak yo. Kalau masak, kalau buat menu goreng-goreng kering gini, jangan masuk masing dah. Oh. Ha, ni bau molek dah. Kita buh cicak sudu ya saat ni. Ha, tu. Tengok tu. Isi tu. Isi. Ha, tu dia. Jadi kak yo. Oh. Ha, ni. Ha, tu dia. Ni, kak yo ni. Jadi nasi sepinggir, boleh makan nasi salu. Pakai gitulah kak yo. Oh.